Hi everyone. So today kita nak masak ayam masak kicap berkuah. Sedap kan? Okay, jom kita start. Okay, so first kita goreng dulu ayam ni separuh masak. Kita goreng ayam ni macam biasa, letakkan gaul dengan garam dan juga kunyit. And kita kacau sampailah ayam ni kuning-kuning. Dia akan jadi kuning macam ni. Okay? Okay, bila jadi kuning macam ni, korang gaul, takut-takut hangus pula kan? So, kenalah jaga-jaga. And then, kita masukkan 1 biji bawang merah dan juga 2 ulas bawang putih. And then, masukkan kentang. And then, gaul. Masukkan 3 sudu besar cili kisar. And then, kita gaul. Bagi semua tu sebati. Masukkan 5 sudu besar kicap ABC. And then tambahkan air. Air ni dalam 1 jam macam tu, ikut korang lah. And then kacau. Tutup, bagi dia mendidih. Dan mendidih tu masukkan 1 sudu sesedap rasa, sedikit garam dan juga tepung jagung. And then untuk hiasan nak cantik, korang boleh potong bawang merah, hiris-hiris macam ni, bulat-bulat ni. And then masukkan cili besar, merah dan juga hijau. And then kacau. Tunggu dia mendidih. Dah siap. Okay, selamat mencuba.